Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana Allah Taala memanjangkan usia kita dan makbulkan doa kita meminta supaya dilanjutkan usia kita bertemu dengan Ramadan pada tahun ini. Alhamdulillah, kita sudah berada pada penghujung Ramadan, 10 malam-malam terakhir ataupun hari-hari terakhir daripada Ramadan yang disebut sebagai Al-Ashrul Awakhir min Ramadan. Menurut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, pelaksanaan ataupun ibadat yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau dikira dengan graf, dia makin menaik bukan menurun. Bermula daripada awal Ramadan, pertengahan Ramadan sehingga akhir Ramadan, Rasulullah makin bersemangat untuk melaksanakan ibadat ini kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana itu, kita marilah sama-sama kita menuruti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam pelaksanaan ibadat ini, terutama pada al-ashrul awakhir min Ramadan, pada malam-malam terakhir daripada Ramadan ini. Di dalam hadis, Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang diriwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu anhu radhiyallahu anha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yajtahid fil ashril awakhir min Ramadan ma lam yajtahid fi ghairihi. Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersungguh-sungguh pada penghujung malam-malam, 10 malam terakhir Ramadan ini, kesungguhan yang tidak pernah ditunjukkan oleh Rasulullah pada malam-malam yang lain. Itu menunjukkan kepada kita betapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengambil berat bagaimana melaksanakan ibadat pada Allah Subhanahu wa taala pada malam-malamnya. Di dalam hadis yang lain, sebagaimana yang diriwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu anha juga, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila idza dakhala al-ashrul awakhir min Ramadan, apabila masuknya 10 malam terakhir Ramadan, ahya lailahu, dia menghidupkan malam-malam Ramadan itu, wa ayqaza ahlah, dan dia telah mengejutkan keluarganya untuk membangun melaksanakan ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan riwayat yang lain menyebutkan shadda mi'zarahu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengetatkan ikatan kain yang dipakainya, yang menunjukkan simbolik kepada kesungguhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ada yang berpendapat bahawa Rasulullah meninggalkan isteri-isterinya untuk menumpukan perhatian melaksanakan ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam-malam terakhir daripada 10 Ramadan, 10 terakhir Ramadan itu. Insya-Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi kekuatan kepada kita untuk menghabiskan baki-baki malam ataupun hari-hari Ramadan yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.